Okay, assalamualaikum. Saya Sharil daripada IQI. Okey, jadi hari ini saya akan bacakan message di mana ada soalan daripada klien. Okey, untuk message kali ini yang klien message saya ialah berkenaan rumah lokos dan tunggakan. Jadi, okey, message ini berbunyi macam ni. Okey, assalamualaikum. Nak minta pendapat untuk rumah lokos. Okey, saya ada masalah dengan grant sebab ada tunggakan maintenance dalam RM2,000. Loh, rumah dah settle dah. Okey, bagaimana nak bantu jualkan rumah ni? Okey, jadi bagaimana nak bantu jual rumah ni? Adakah kena dapatkan buyer yang willing untuk baikkan maintenance tu atau owner memang kena settlekan? Okey, dari nampak untuk untuk masalah ni, dari gaya soalan dia, dia tak ada cash untuk bayarkan tunggakan maintenance tu. Jadi penyelesaian yang kedua, penyelesaian yang lain yang boleh dilakukan ialah sebabkan okey, rumah low cost ni dia termasuk pada low cost eligibility. Okey, jadi kalau owner ada tunggakan, jadi kena cari buyer yang betul-betul ada down payment 10% dan submission kelayakan dia tak ada masalah. Okey, kerana 10% down payment tu can be utilized untuk settlekan owner punya outstanding. Okey. Okay. Jadi dalam SMP nanti kena letak special term on arrangement and undertaking. Okey, jadi untuk yang tanya soalan ni boleh faham dan dapat dia punya idea. Okey, jadi kepada siapa yang ada apa-apa nak tanya berkenaan dengan hartanah, boleh direct ke nombor di bawah ataupun email saya, ataupun siapa yang ada nak saya bantukan jual rumah ataupun nak dapatkan rumah di mana anda nak beli, boleh juga direct WhatsApp saya. Okey, jadi kalau ada apa-apa soalan boleh juga boleh komen dekat ruang komen ni.